gelanggang untuk beradu tenaga demi mendapatkan imbuhan dan sebagai menentukan siapa raja, siapa pendekar, siapa wira. Sekali masuk, tiada jalan keluar. Dendam, dengki, wang ringgit, semua menggambarkan Topeng. Terima kasih. Zid, Ada apa? aku fikir cukup-cukup lah kau buat kerja rendah aku. Kerja aku belas orang, bukan bunuh orang. Kau jangan buang masa lagi. Mak kau sakit. Kau jangan sebut pasal mak aku tak suka. Itu bukan urusan aku. Ini duit gaji kau. Pergi tolong mak kau. Budak-budak. Kau nak apa dia? Tak gentle lah mak pisau. Okay. Aku suka cara kau. Aku nak tahu siapa yang upah kau, siapa yang sumbat aku dalam penjara. Aku takkan bagi tahu. Zack yang upah aku. Okey. Terima kasih. Hoi. Mana bos kau? Kau dengar tak cakap apa? Kau apa sini dia ni, ha? Aku datang sini sebab nak tahu kenapa tak tolong aku. Ini, kau saving kau berapa? Pada kau akan tahu jawapan nanti. Kau ni, nasib baik kau ni kawan aku. Kalau tidak... Nenek! Jadi kau dah tahu dia ni. Jadi kau datang nak cari aku. Zaki!
ingat. tak. It's okay. Tak macam. Aku tak weh. Kan aku tekan-tekan tak apa pun kan. Macam Tolong aku takut. Wait. Bukan aku. Aku cok duit. Weh, Is, Amma. Tolong aku. Nenek. Jadi kena kenal aku siapa? 5 tahun aku hidup terbuang, dihina sebab lupa aku. Puji dari kau. Buat siapa kau buat aku? Zaki, aku waktu tu aku tak sengaja. Sengaja atau tak sengaja, kau puji aku macam ini. Zaki, aku tak nak lawan kau. Aku tak kisah. Puas hati kau. Apa tu Zaki? Kau kenal ni lagi? Benda ni yang buat aku merana 5 tahun lepas. Sampai sekarang. Puncinya kau. Zaki, aku tak sengaja waktu tu Zaki. Aku terfikir kalau kau yang rasa apa yang aku rasa. Zaki, dengar dulu. Aku minta maaf Zaki. Jadi itu yang aku nak dengar sebenarnya kan? Buang aja! Kau rasa Panas. aku rasa aku dah puas dengan benda ni. Sekarang giliran kau.